Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Aisyah, Spark TV Channel. Sekarang saya berada di Dewan Wan Azizah SMK pada Kemunting untuk menjayakan Mesyuarat Agung PIBG 2019. Majlis ini melibatkan semua ibu bapa pelajar dan guru-guru di SMK pada Kemunting. Ha, nak tahu apa yang akan berlaku? Jom kita saksikan. I've tried playing it cool, but when I'm looking at you, I can't ever be brave, 'cause you make my heart race. Shot me out of the sky, you're my kryptonite. You keep making me weak, you're frozen. Apakah impak majlis ini kepada semua pihak? Dan ini adalah satu forum ataupun tempat di mana untuk memberi peluang kepada ibu bapa memberi pandangan, buah fikiran bagaimana untuk melihat kecemerlangan pelajar-pelajar, khususnya kecemerlangan sekolah-sekolah. Bila kita datang ke mesyuarat PIBG, kita akan mengetahui sedikit tentang apa-apa yang berlaku di sekolah kita. Terima kasih kepada semua ibu bapa yang datang, tetamu VIP dan juga guru-guru yang telah memberi sokongan penuh kepada sekolah. Sekian sahaja daripada saya, Aisyah, Spark TV Channel.